Auz billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita sambung sekali lagi insyaallah. Apabila kita dah terlibat ni dah nak bergerak dah ni. Tadi kita belajar amalan sunat sebelum musafir. Sekarang dah mula musafir. Maka yang terlibat ialah tentang solat jamak dan kasar secara ringkas. Mula-mula kita bincang jamak dulu. Jamak qasar ni dua benda satu jamak satu kasar jadi kita bincang jamak dulu okey <coughs> jamak bermaksud himpun iaitu menghimpunkan solat zuhur dengan asar dan maghrib dengan isyak tidak boleh asar dengan maghrib okey kena campur himpun zuhur dengan asar maghrib dengan isyak asar dengan maghrib tak boleh tak pasal kadang-kadang anak saya pernah <tuh> uh, dia rombongan sekolah. Sekolah mengah ni. Lawatan ke utara. Sampai Sungai Perak telefon Pak, uh, kita nak semayang uh, ni. Boleh tak nak jamak asar dengan maghrib? Mana-mana boleh. <tuh> Okey. <tuh> okay. himpun maknanya. Salat jamak boleh dilakukan dengan sebab pertama kerana dalam perjalanan yang diharuskan oleh syarak sebab boleh jamak pertama kerana kita musafir. Dan tujuan musafir itu harus dari segi syarak bukan haram. Ha, kalau haram tak boleh jamak. Pergi main golf tapi ada betting haram, tak boleh jamak. Ha, mudah contoh yang paling yang paling terkini. kan. Ha. Waktu kami bincang dalam dalam satu muzakarah dalam satu bengkel dulu kebetulan yang jadi moderator yang jadi apa ni apa ni, nakib pada masa itu uh, Nogadut Nur Datuk Nogadut. dia waktu, waktu itu mufti Johor Datuk pergi apa nama ni uh, jom jom apa dulu ha jom heboh ah tahu yang yang program-program itu kan boleh tak lah jamak Datuk pergi berjoget mana boleh jamak yang kedua jarak adalah dua marhalah atau 91 atau lebih kilometer sekarang dia majlis semula dulu 56 batu. Zaman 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 dulu, zaman batu dulu. Okey, maknanya mesti lebih dua marhalah. Dua marhalah atau lebih. Lebih sikit tak apa. Tidak mesti sampai sana dua boleh tujuan je tu. Saya nak balik Kelantan. Sampai Masjid Sabiri sudah boleh jamak dah saya. Ya kan? Pasal nak pergi tu, dia kira ending kita ke mana? Nak pergi kita tu ke mana? Berapa jarak daripada kau nak pergi mana tak tahu gimana mana tak boleh jamak. Tak tahu gimana mana. Ya kan? Ikutlah kaki nak pergi mana pergi. Sabar bentung tidur. Ya kan? Rasa nak balik-balik asyik terus-terus. Mana tak ada tujuan. Okey, tak apa. Nanti kita akan detailkan. Yang ketiga kerana hujan. Kerana hujan. Hujan lebat turun tengah semayang Pernah Nabi semayang jamak. Ha, ini cerita pengalaman saya. Pertama saya semayang jamak tengah hujan ni. Hujan lebat kan hujan lebat ni. Waktu tu tak mengaji lagi kita. Tak sampai lebat ni. Dulu-dulu kita mengaji. Walaupun kat pondok dulu pun masuk salat jamak kasar. Tak bencang detail. Tok Guru kata bila nak buat. Tak buat pun. Saya pernah pergi hantar nenek saya pergi haji. Naik kapal, naik kereta api daripada uh, Wakah baru. Lalu Kuala Lumpur ni pukul 10 pagi ni petang esok pukul 6 baru sawah pening tak semayang atas kapal terbang atas kereta api sampai pening kadak berapa waktu tu walaupun mengaji orang ketika itu tak popular solat jamak kasar ni baru je ni saya pernah bawa jemaah um, umrah pergi umrah berhenti solat jamak ustaz kalau tak jamak tak apa tak sedap lah ustaz tak biasa buat tak sedap saya kata ni ibadah bukan kuih kalau tomiam memanglah sedap tak sedap kena ukur. Kalau ibadah kena ukur ilmu. <laughs> Okey. Hujan lebat. Saya sekali, saya sendiri pas mai Jumaat waktu saya belajar. <coughs> Masjid zaman dulu mai dia dengar tak dengar duk belakang hujan lebat atas zinc. Uh, tak dengar apa. Allahu akbar bunyi tak bunyi Allah buat bunyi gur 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 oh rokok rokok gitu. Gur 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 oh itidal itidal kan. <laughs> <coughs> Habis semaya Jumaat, dengar suara orang kamat. Eh, apa pula? Oh, mungkin tak sah lah Jumaat tadi. Berdiri saya, Allah buat semaya Jumaat balik. Habis dua rekat, dia orang sambung. Kenapa sambung pula? Dah saya jadi semaya bingung lah. <coughs> Baru kita study, oh kan hujan tadi. Hujan lebat, dijangka mungkin nak datang pula susah waktu bagi salam soal pertama tu masih hujan lebat lagi boleh jamak tapi dia tak boleh kasar ni jamak ni sebab tu kita baca jamak jangan baca kasar ada jamak boleh kasar ada jamak tak boleh kasar okay. <coughs> hujan lebat bagi jemaah yang ada di masjid kalau hujan lebat kat rumah tak boleh oh lebat ni semayang lah jamak sekali kan <laughs> okay bagi jemaah yang ada di masjid saja. Kerana sakit. Ini berbeza pandangan para fuqaha. <coughs> Dalam mazhab Syafi'i, sakitnya boleh dijamak ni sekiranya tidak jamak penyakitnya akan tambah parah atau penyakitnya akan lama sembuh baru boleh. Okey. Itu mazhab kita Syafi'i. Hanafi boleh, eh, apa, Hanbali boleh, sakit yang susah nak bangun susah apa semua boleh jamak. Okay. Kita mazhab kita kalau masih boleh lagi hendaklah dekatkan sembayan lambatkan zuhur, cepatkan asar. Ha. Tidak jamak seperti kita jamak itu bagi yang sakit. Bagi yang sihat tak boleh tu. Ni bagi yang sihat pula buat. Sembayan asar, eh, zuhur lambat-lambat, lepas tu sembahyang asar supaya wuduk sekali je. Ingat air Malaysia ni maha sangat. Kerajaan Selangor ada free dah 10 meter kubik. Cukup untuk wudhu. Kerana takut dalam peperangan. Boleh. Takut dalam peperangan dan sebagainya. <coughs> Kerana ada keperluan atau hajat. lil hajah ni. Maknanya kalau kita semayang tidak jamak, hajat kita ta, tak tercapai. Mulai daripada berlaku ni mungkin tujuh lapan tahun dulu lah saya rasa. Kita semayang di Arafah Mina semayang jamak tapi lil hajah dia panggil. Semayang jamak tanpa kasar nama dia jamak tamam. Ha? Jamak tamam. Tamam ni mana sempurna. Bukan pendek, bukan kasar. Ha, Sebab ada satu masa jemaah Qiu nak ambil semayang terlepas waktu suhu tak dapat solat lagi. Okey, maka balik bincang balik semula, kita mula semayang jamak tapi tamam. Sampai hari inilah. Setakat ini belum ada perubahan lagi. Wallahu bissawab. Pada saya pribadi kalau ubah pun boleh dah nak patah balik. Pasal apa? Air di dekat, dekat arah Pahmina ni dah banyak sekarang. Punca air pun dah banyak dan banyak cara kita boleh selesaikan. Tapi oleh kerana kita berjamaah ada keputusan jamaah macam tu, Ya kan? Ijma' dah macam tu, kita ikut jelah. Macam mana yang takut terlewat tu? Apa uh, kesan kalau terlewat? Ah, ha, tu kena tengok dulu. Ini ada pendapat yang saya risau, pendapat memudahkan kunduri kahwin anak pun boleh jamak? Takut. Ya kan? jama' Takut. kan? Jamak yang seperti tadi, ada hajat, doktor. Operasi orang kan? Boleh jamak. Takkan dia nak tinggal orang jahit dulu pergi semayang. Ni buka balik. Ya kan? <coughs> Yang sakit pun sekarang termasuk sakit hemodialisis. Ya kan? Dia giliran dia dia pukul 3, dia buat 4 jam. Kan atau 5 jam. Lepas tu bukan boleh bangun turun lompat. Nak rehat dulu. Jadi dia boleh jamak. Nah, takut bahaya. Ha, nah, kan itu Majlis tu sendiri kalau kita tak pergi apa kesan dia? Kan? <tuk> takut orang nanti ah ni macam dia camaklah. Ha, tu. Kan sebab ada pandangan mengatakan kenduri kahwin anak boleh jamak. Tetamu tunggu nak jumpa kita sekejap je semayang bukan lama. Cuma kita tak nak tinggal tu salam tempel tu takut boleh ke orang. <tuk> ada keperluan. Keperluan tu kena tengok. Kesan dia macam mana. Okey. <tuk> Okey, tu sampai mana ada enam perkara yang boleh menyebabkan kita jamak solat. Solat jamak terbagi pada dua iaitu jamak takdim dan jamak takhir. Dua je, jamak takdim atau jamak tak takhir. Tak ada jamak takyah, jamak takdan. Tu tak ada. <laughs> Okey. Dan kalau jamak takhir tu janganlah dua kali takhir kecuali ada keperluan. Betul tak? Kita naik kapal terbang nak pergi Mekah sekian jam penerbangan masuk-masuk belum zuhur lagi landing kita dah kira pukul berapa dapat landing kita sempat jamak ha, ah, jamak lah jamak tak akhir ni ya kan nak susah semaya tak patut bang buat apa lepas tu sebelum pergi kena study semalam saya study saya nak pergi ni besok pasal 31 bulan ni hari Waisak saya nak kena mengajar saya typo saya bukan Waisak ada cuti public lah <tuh> nak mengajar grup tu ada saya tengok dah dah susun dah jadual mengajar apa semua tengok kapal terbang pukul berapa sampai berlepas pukul 12 di, di, di Kuala Lumpur dijangka sampai Jeddah pukul 4.55 petang Marib pukul berapa ha, kan dah cari dah dalam internet boleh cari pada masa tu waktu Marib di Jeddah pukul berapa ha, Dah kita nak cerita pada jemaah oleh kerana masa ada sejam lebih tapi takut oleh kerana kapal terbang Saudi naik tu ada musalla semayang atas kapal terbang semayang biasa bukan semayang hormat waktu dah sebab tu ban komersial Saudi ada surau sebab tu saya suka kerana Saudi Arabia punya kapal terbang kat belakang ada surau dia set dah sejadah tu kat situ ada kiblat cuma boleh masuk tiga orang sekali masuk di situ juga saya belajar ada pernah saya belajar pergi nak semayang kita pakai jubah jumpa apa Arab <tuh -tuh. salat salat jamaah ya jamaah ya, ya, insyaallah antai imam Okey lah kita jadi imam tak salah. Kau apa tiba goyang gugugugugugugugugug. -gu. Saya pun duduk. La bil -qiam. Dia kata, jangan berdiri. Eh berdiri apa ni goyang tumbanglah saya kata. Ah oh, tak apa kalau gitu aku jadi imam dulu zuhur ni, lepas tu asar dua kak kamu pula jadi imam. Rupanya dia pasang kuda-kuda. Allahu akbar. Sab. Ha go <tuh> go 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 tak tumbang. Ha. Ah. Boleh. Oh tengok tu. Oh Allah Taala nak bagi ilmu saya tengah hari ini Ha ah. -ha. Kan? <laughs> Wallahu a'lam bissawab. Ha, tengok. Kadang-kadang kita jumpa dengan orang, nampak orang macam tu, akhir sekali kita dapat ilmu daripada kan positif ambil. Okey. Jamak takdim. Tu kita tengok jamak takdim dulu. <coughs> menghimpunkan solat zuhur dan asar dalam waktu zuhur atau menghimpunkan solat maghrib dan isyak dalam waktu maghrib bawa ke depan takdim dahulukan okey himpun solat waktu solat tu dihimpunkan bukan solat dihimpunkan tak boleh sahaja aku sembang fardu zuhur dan asar Karena Allah taala tak boleh zuhur kena buat zuhur asar kena buat asar cuma waktu dihimpunkan itu satu lagi kena faham kan Syarat-syarat dia nak jamak takdim, apa syarat pertama? Memulakan dengan sembahyang yang ampunnya waktu menurut tertib, iaitu solat Zuhur dulu baru solat Asar atau Maghrib berumah. Tak boleh tukar. Kalau jamak takdim mesti ikut hormat uh, apa nama ikut solat ampunnya waktu dulu. <coughs> zuhur dulu baru Asar atau Maghrib insya isyak. Tu jamak takdim, jamak takhir lain. <coughs> Okey. <coughs> Yang kedua berniat jamak takdim dalam solat yang pertama sebelum beri salam. Tidak mesti dalam qiyam, dalam takbir. Dan afdal ketika takbir itu ihram. Ini jamak ya bukan kasar. Kena faham ni jamak ni. Kita musafir singgah ke satu tempat. Semayanglah dengan imam. Allahu akbar. Kita dengan imam tak bolehlah kita kasar. Tu imam tamam kita kena tamam tak kata imam empat kita dua sampai dua kak. bye imam okay. Allahu akbar semaya zuhur teringat wakum sapi dah ya, tak ni rekat kedua dia tengah boleh niat jamak tak ada masa pada masa tu sebelum beri salam cuma afdal niat jamak tu di dalam dalam salam tu yang afdal ini jamak ya bukan qasar. Qasar tak dapat macam ni. Ini kena faham kan? Dalam Salat yang pertama sebelum beri salam masih boleh niat jamak. <tuh> Berturut-turut antara dua solat yang dijamakkan tak boleh selangan apa-apa kerja. Kecuali ada berkata sekat istighfar tu kali patut sambung solat tu tak ada masalah lah. Kan? Tak boleh selang dengan semayah sunat. Semayah zuhur kepada semayah kabliyah. apa ab ambil dia bau semayah sah. tak boleh. Sebab tu besok Waktu kita di Arafah, saya ulang balik besok waktu bincang wukuf. <coughs> kita di Arafah, <coughs> kita dah susun jadual. Masuk waktu zuhur, petugas, ustaz yang petugas akan baca khutbah. Belum azan lagi ni. Jangan terkejut, dia tak sama kata. Masuk khutbah kedua, azan serentak dengan azan khutbah kedua tu. Habis khutbah kedua, semayang sunat qabliyah zuhur. Dia beri ruang lah, diberi masa siapa nak solat qabliyah zuhur. Okey. Lepas qabliyah zuhur bila qamat untuk semayang zuhur. Tapi kita semayang jamak tamam. Kerana kita bukan musafir. Saya dah cerita tu waktu hadis apa ni haji nabi kan saya dah cerita. Beza pandangan <coughs> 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 rukhsah lin nusuk dengan rukhsah lis safar dipanggil. Okey semayang zuhur empat rakaat. Habis semayang zuhur qamat untuk semayang asar. Sebab tak ada semayang sunat dah tu. Semayang sunat tak boleh jamak dan semayang asar lepas semayang asar diberi ruang lagi boleh qada so, solat ba'diyah zuhur dengan solat qabliyah asar ok tak apa itu berlaku di Arafah lah. saya rasa tahun ini masih berlaku lagi Arafah Mina lah sana <coughs> ok <coughs> sebab tu dalam pandangan mazhab kita sampai sekarang diamalkan <coughs> orang yang daimul hadas tidak boleh semayang jamak daimul hadas. Pertama, perempuan daimul hadas tu laki-laki lah. Laki-laki mungkin kecil tak tus dan sebagainya, daimul hadas dia panggil. Ya kan? Dia nak proses ni. Masuk waktu dulu, dia baru dia boleh proses wuduk dia. Masuk, bersihkan faraj dia apa semua. Kalau laki-laki pakai pampers atau perempuan pakai pantai baru dia wuduk. Okay. Lepas maya zuhur, nak semayasa kena proses wuduk balik. Itu lama. Berhenti itu. Maka dikatakan dalam mazhab syafi'i Orang dari hadas tidak boleh sembahyang Jamak Berbeza dalam mazhab hambali Hambali wuduk tu boleh sembahyang beberapa kali Kita dari syafi'i Dari hadas wuduk dia boleh sembahyang Satu fardu jamak boleh banyak tak apa Saya rasa jamak sunat boleh jamak tak boleh boleh banyak tak apa sembahyang fardu pun sembahyang qabliyah lah sembahyang hajat lah nak sembahyang apa tak masalah tapi nak sembahyang asar kena wuduk balik itu mazhab syafi'i. <tuh> Okey, berkekalan dalam musafir hingga takbir tu ihram solat yang kedua. Wah, wow, tak boleh nak faham. Pasal kita berhenti. Orang dulu, dia semayang tak berhenti. Masih musafir. Atau untuk semayang pun untuk berjalan. Sebelum takbir semayang asal, tak sampai lagi rumah. Kita tak timbul isu pasal kita berhenti. Betul tak? kalau naik kapal terbang lagi tak apa pasal dia berhenti kat airport dia tak berhenti depan rumah kita ni kan <coughs> ini tak faham kita kecuali kita kenderaan darat yang bergerak kan ya, nah. berkeyakinan adanya waktu solat yang pertama zuhur atau maghrib berkalan sehingga didirikan solat yang kedua yakin zuhur masih ada benda jamak takdim ni sembahyang zuhur ni yakin zuhur ada Allah Akbar. habis nak sembahyang asar tu yakin zuhur masih ada kalau tak yakin, eh Zuhur ada tak ada, kena tunggu. Semayang asar sekejap lagi. Pasal tak akhir lah tu, jadi macam tu tu. Kalau tak, kalau awal tak apa, pasal kita semayang lambat, ya. Yeah. Yeah, macam tu. Boleh, kita semayang Zuhur. Dalam perjalanan Zuhur, orang tengah semayang jemaah, kita ikutlah. Semayang Zohor, tapi kita niat jamak. Betul tak? Habis semayang Zuhur, kita ke belakang, semayang asar dua rekaat, kita kasarkan. Boleh. Tidak mesti semua kena kasar. Tak. Kalau tidak, marik dengan isyak macam mana? Sebab marik tak boleh kasar kan mari tak boleh kasar tak boleh semayang sahaja aku suruh fadu marik kasar satu setengah kan Allah Ta'ala kan? tak semayang Jumaat oi oh, semayang Jumaat haram keluar musafir hari Jumaat sehingga tidak semayang Jumaat tu haram Ah ha, sebelum tu subuh tak apa kalau dah tu subuh mesti cari jalan semayang Jumaat ha. tak boleh kena semayang Jumaat kalau tak semayang Jumaat haram <laughs> ni banyak orang auta ni. Ya kan? Dia katalah kami musafir tak apa, ya kan? Tengah tengok keluar bila? Okey. Ha seronok tahu belajar ni. Ya kan? Ha betul. Ilmu kita dapat. Insya-Allah. Nabi larang keluar musafir hari Jumaat selepas subuh tapi boleh dengan syarat mesti kena sembahyang Jumaat. Jum Dulu kan tak ada masjid, masuk padang pasir apa semua. Ha. Ini pergi mancing hari Jumaat, sengaja keluar lebih dua marhalah. Ha, dia cerita dengan saya, nak cerita dia ni pandai. Wah saya hari Jumaat pergi mancing, Ustaz tak pergi Jumaat? Tak, saya pergi jauh, lebih dua marhalah dah. Mana tak wajib dah semaya Jumaat saya. Hmm, cerdiklah dia. <laughs> Okey. Lepas semaya zuhur, segera semaya asar. Itu berturut-turut. Apa dia? Eh boleh buka tak ada masalah apa Kalau ada masalah ada ada emergency. Ya kan? Tengah solat pun ada pendapat boleh buka pintu. Ada pendapat saya kata ni, ah, ha. Okey. Boleh, tak apa sebab beralih pun boleh. Kita semaya zuhur sini dan dalam saf. Nak semaya asar kita pergi ke belakang. Boleh. Itu mualat yang tidak panjang dan kerja kita buat itu adalah masyakah Ha, tapi kalau sekadar ketuk pintu nak balik, ya anak kita tunggulah. Ya kan? Ha, ni kena tengok dulu. Rumah terbakar, rumah terbakar. Kita pun lompat tak sampai jamak dah. <laughs> Okey. Ada betting tidak? Itu isu dia. Ha, kalau ada betting tak sah, itu haram. Daripada Kelantan dah kumpul nak tengok bola. Tempat main bola ada betting. Kan? Salih jamak. Kecuali dia tak tahu orang main betting dia, dia tak tahu. Lain lah macam kita main golf, kita tak tahu ada betting, kita main juga. Mana boleh orang main golf tak tahu ada betting, tak ada betting. Itu betul tipu punya hal lah. <laughs> okay. Maksud dia bukan tak boleh main golf. Perjalanan yang diharuskan oleh syarak mana tidak ada maksiat. Okay. Ini kena tepuk dada tanya iman je benda-benda macam ni. Ya kan? <laughs> tak ada betting tak boleh lah ustaz, tak seronok. Ah ha, itu cerita lainlah. Betul tak? Ada? Tak seronok. Betting tidak mesti duit. Siapa kalah belanja teh, betting lah tu. Haram tu main badminton kita hari ni. Siapa kalah belanja teh. Tak boleh. Hari ni saya belanja teh, kalah menang jangan cerita. itu itu oh, boleh. Itu sedekah nama dia. Halus benda tu. Kita besar bau betting, kecil tak betting. Tidak, 10 sen pun. Ya kan? Zaman dulu, zaman Melayu jahiliah, tahun 70-an pun awal 80-an, betting berlaku mana-mana. Pemandu pun betting, tak boleh buat apa dia, ambil kotak macis, okey berapa isi? Ya kan? Siapa yang mendekati, bilang nanti, teka, lepas tu dapatlah. Keluar, tagam, lima, apa ni, lima ringgit seorang. Betting juga. Perahu dalam longkang tu dia main lagi. Buat perahu, perahu siapa potong dulu? Di Kelantan dulu kan lombo kura-kura. Tak pening, saya naik teksi balik Outstation, Yang kata bang pun naik teksi nak balik rumah saya. <coughs> Sembang sama pemandu teksi ni kan. Macam mana pak cik orang betting kura-kura kura-kura ke pemalu? Mana jumpa orang kan dia menyorok. Rupa dia benti kura-kura dia betul-betul tanding ni dia buat bulatan. Kua-kua dia taruh nombor dah. Nombor satu saya punya, nombor dua saya punya kat atas belakang ni. Kua-kua ni pemalu. Dia taruh minyak cakapak kapak kat punggung kua-kua menyacau lagi. ah ha, siapa keluar garisan dulu? Zalim. Ha. Lepas tu kampung dia bantai di ribu. <laughs> ya Rabbi. <clears throat> Okey. Jamak takhir pula. Yang mak takhir menghimpunkan solat zuhur dan asar dalam waktu asar atau mari isyak dalam waktu isyak. Postpon Yang tadi tak kedim ke depan, yang ini ke belakang. Apa syarat-syarat dia? Pertama syarat dia berniat jamak dalam waktu yang pertama iaitu zuhur atau mari tadi. Kita nak jamak takhir masuk tu zuhur, kita dah boleh niat jamak atau sebelum habis waktu zuhur. Kalau dah habis waktu Zohor baru nak niat jamak itu jamak tak dan nama dia. Okey. Berkekalan dalam musafir hingga salam solat kedua yang ni. <coughs> jamak takhir ni kalau kita bergerak masih dalam musafir sehingga kita beri salam solat yang kedua. Sama ada solat asar atau solat insya yang kedua tu. Kalau yang jamak takdim salam. Yang ni beri salam. Ah jarak tak jamak takdir mesti takbir. Berkekal dalam sampai sehingga takbir solat kedua, yang takhir sampai beri salam solat kedua. Okey, makna tak boleh nak mepek, tak boleh nak lanjut, dah takhir nak hujung-hujung lagi pula. Sampai tak dan semayang. Kadang-kadang benda, benda ni kena saya pernah bawa satu grup. Dalam grup tu ada tu imam, tu imam masjid. Pergi umrah. Atas kapal terbang, saya kata solat, atas kapal terbang. Kita naik Saudi Arabia, ada surau jibat duk nak salat macam mana ustaz kain kotor lah apa semua salat hormat waktu lagi tak belajar tu imam pun sampai ke jidah baru nak cari tandas nak kencing apa semua tak habis wuduk lagi dah hazam marib saya tinggal je lah saya pergi semayang lah lantak lah dia tu imam pun tak dengar cakap orang mentang-mentang dia tu imam <laughs> sekarang ni orang-orang pandai dah sekarang ni banyak dulu-dulu tak erti ni, semai-semai jamak ni tak erti. Saya pergi umrah kali pertama, yang memimpin saya tadi, <coughs> dia ni banyak kali pergi umrah, maka dia jadi leader, group leader. Dia bukan ustaz pun. Sampai di satu tempat nak salat jamak Marib dan Isyak. Banglah ada semayan kat situ banyak. Dia boleh beritahu jemaah ni kita singgah, ni kita semaya ikut dia orang tapi tidak niat berjama'ah Pasal kita nak semaya jamak. Semaya jamak dengan orang tak semaya jamak tak boleh berjama'ah pandangan dia. Tak bingung. Ikut tapi tak niat jemaah. Rumah oh, saya macam mana? Saya bertarik. Belajar, buat apa yang kita belajar. Sekarang kita tak kenal ni. Kita baru kenal. Tak tahu ni mazhab mari mana kita pun tak tahu. Ya kan? Semayalah kami. Ya kan? Dah umrah dulu lama, dua minggu lebih. Kak nak balik ke di Mekah, dia tahu saya ustaz. Baru dia dirujuk. Balik sampai Jeddah Macam mana kita nak semai ustaz? Kita semayal jamak lah. Zuhur semayang di masjid terapung dengan imam, imam dia. Lepas bagi uh, beri salam, kita pergi belakang, kita semayang sama-sama kita. Kita jamak. Boleh macam tu, Ustaz? Macam jadi. Boleh tak nak? Tadi semayang sekat dengan tu imam yang uh, tamam. Yang apa ni, yang apa ni, yang tidak jamak. Mukim. Boleh, kenapa tak boleh? Okay. Sekarang orang pandai. Alhamdulillah. Berkembang berkembang, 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 berkembang ilmu tu majlis ilmu kan banyak masjid-masjid kan majlis ilmu hari-hari siapa tak larat nak pergi dah kita banyaknya majlis ilmu dulu mana ada masjid nak buat majlis ilmu takut takut orang pandai dulu, dulu tak bagi orang-orang yang tidak kenal sangat, dia kena sangat je bagi tak bagi mengajar takut orang pandai hari pertama saya jadi khatib saya buat tazkirah sikit datang hamba Allah ustaz 25 tahun dah saya duduk kat sini hari inilah pertama kali ada tazkirah Kata tak lah. Padahal tazkirah sebelum Jumaat tu khilaf berlaku. Ada hadis Nabi larang. Ha, tapi sebab-sebab larang kalau fatwa apa nama daripada mufti wilayah, Nabi larang tu kerana takut putus saf dan sebagainya lah. Ha, terpulanglah itu boleh baca. Tu masuk dalam irsyad fatwa dalam apa nama dalam mufti wilayah ada keluar. Okey, kasar pula. Jamak dah selesai. Ni syarat tambahan ni ya. Yang jaga mesti dua marhar semua tu sama. Itu cara umum. Okey. Semaya kasar pula. Kasar. Artinya memendekkan. Kasar ni makna pendek. Kasrun. Kasar, pendek. Kan? Tapi janganlah panggil Ustaz Sapawi kasar. Okey. Iaitu memendekkan solat yang empat rekat jadi dua. Itu je. Tak boleh yang tiga jadi satu setengah. Tak boleh yang satu jadi satu. Yang dua jadi satu. Semua yang subuh kan kosar juga. Tak boleh. Yang empat saja. Mana solat zuhur, asar dan isyak sahaja yang boleh dikasar. Solat subuh dan marib tidak boleh dikasar. Syarat-syarat solat kasar ni. Dalam perjalanan yang harus oleh syarat. Sama juga dengan jamak tadi. Salah satu sebab dia musafir. Jarak juga dua marhalah. Sama jaraknya. Berniat kasar ketika takbiratul ihram. Ha tu beza. Kalau jamak boleh dalam solat asal sebelum pergi salam, solat pertama, yang ni kasar niat dalam takbiratul ihram. Sebab kita tak boleh saja kusmai fardhu zuhur pada Taala. Allahu akbar. Eh cop-cop dua je. <tik> tak boleh ya. <tik> dalam takbir tu kita niat kasar cuma saya memudahkan niat ni. Saya tengok di RNA tu susah sahaja kau fardu zuhur, luar rakaat jamak takdim dihimpunkan kepadanya asalkan Allah tak pingsan. Allah kok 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 kumpar kan. Padahal kita boleh ringkas kasat dan jamak ni terminologi. Jamak takdim maknanya asal dibawa kepada zuhur. Jadi sahaja kau fardu zuhur, jamak takdim dan kasar. Kak tak payah sebut dah. Kasar ada tentu dah dua. Mana ada kasar satu setengah? Ya kan sahaja aku semuanya pada zuhur Jamat takdir ada kasar kan Allah Ta'ala habis cerita Kan? Ha? Eh? Dua dekat kasar ada dua dah ha, Kenapa nak pendek kadang-kadang nak sebut juga Ya kan dua dekat asam empat tapi aku potong jadi dua lagi panjang kan? Kasran itu sendiri, kasar itu sendiri ada maknanya dua rekaat. So understood. Ya kan? Ha. Tapi mesti dalam suka biratul ihram. Ya ketika tidak menjadi menjadu salah, tidak menjadi makmum atau mengikut imam kepada orang yang solat tamam. Kita nak kasar tu imam tamam, tak boleh kita kena tamam. Sebab tu kalau kita musafir, singgah di masjid, walaupun kita nak kasar, dia semai tamam, kita kena tamam. Kan? Tak boleh habis dua rakaat, saya awal tu imam saya awal tu imam berbangkit kita assalamualaikum, bye mam. Ada orang tanya lagi, kalau tidak, ni boleh tak ustaz? Kita pergi begitu, kita selamat dua rakaat. Jadi, pergi salam sama-sama. Tak boleh. Sebab tu imam semaya tamam. Kita semaya kasar. Ha, -ha. <coughs> solat yang dikasar adalah solat yang empat rakaat sahaja. Ha, tak ada sebut tu. Itu syarat dia. Catatan. <coughs> Jamak takhir boleh didirikan sama ada solat asar dahulu baru solat zuhur. Okey. Solat isyak dulu baru solat maghrib atau solat zuhur dulu baru asar atau maghrib dulu isyak. Mana boleh Terb dulu kelihatan. Kalau kita pergi orang tengah semai isyak, kita nak jamak takhir kan? Otomatis semai isyak dulu dengan imam. Lepas tu baru kita semai maghrib. Kalau kita sama-sama kita musafir, elu Allah kita semai ikut urutan. Ha, ikut susunan. Zuhur dulu baru subuh. Asal kita semua musafir. Dua-dua nak semayang. Ni pergi tempat orang. Ya kan? Orang semayang isyak. Semayang isyak pada jemaah. Jangan tinggal jemaah. Ini kita di surau-surau RNA sampai ada lima imam. Apabila kita tanya kenapa, kita tak tahu dia tu jamak tidak. Kita tak semayang jamak. Menunjukkan ketidak mengajiannya di di airport banyak suami so, yang ada di airport sama juga sana semayang sini semayang pasal pandangan dia kalau dah orang tu semayang apa nama ni tak tahu semayang apa kita tak boleh ikut dia pasal kita oh tak kena kalau kita tak tahu kita kena tamam pergi ikut orang tengah semayang kita jadi makmum Allahu mesti kena kena anggap dia tamam Jangan tak apa banyak tu lah, ada segi adab semayang ni. Di RNA satu hari saya nak pergi naik kapal terbang. <coughs> pergi nak semayang subuh. Tu imam punya wirik panjang. Kan tak cerdik namanya tu. Orang berderik tunggu nak semayang. Kan surau kat airport tu kan. KLIA 2 tu kan kecil. Oh berdiri tu. Baca ayat tu. Ila tu. La ilaha lagi Allah kata tu imam ni mabuknya. Kalau nak jaya, serupa. Saya pernah tegur dalam mesyuarat itu tentang tabung haji. Orang semayang marib, waktu haji, orang pergi hantar jemaah haji tiga kali, tiga trip buat, tak habis lagi. Dia pergi wirik panjang-panjang, mentang-mentang tak pernah menuju masjid, hari itu masjid penuh. Oh, mabuk nama dia tu. <laughs> Okey. Salat jamak dia sanakan dengan satu azan dan dua iqamah. Ini kita akan berlaku di Arafah. Satu azan, dua iqamah. Habis. والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إنه منكم تقبل وسلم